Asteroid ialah objek kecil dalam sistem suria yang mengelilingi matahari dan mempunyai saiz yang lebih kecil daripada planet. Oleh sebab itu, asteroid tergolong dalam kumpulan planet kecil atau dikenali sebagai planetoid. Jumlah asteroid yang diketahui sekarang ialah 958,224. Asteroid Vesta merupakan asteroid yang terbesar dengan diameter sekitar 530 km. Jumlah jisim semua asteroid jika digabungkan adalah lebih sedikit daripada jumlah jisim bulan. Asteroid dipercayai merupakan lebihan cakra protoplanet yang tidak membentuk planet ketika pembentukan sistem suria dahulu. Sesetengah asteroid mempunyai bulan. Kebanyakan asteroid berada di gelang asteroid dalam orbit bujur antara Marikh dan Mushtari. Salah satu cara untuk mengelaskan asteroid ialah melalui saiz objek. Pada masa ini, asteroid didefinisikan sebagai objek yang mempunyai saiz melebihi 50 meter diameter yang membezakan mereka dengan meteoroid yang selalunya bersaiz lebih kecil. Perbezaan ini dibuat kerana saiz besar asteroid membolehkannya selamat melalui atmosfera bumi dan menghentam bumi. Meteoroid pula selalu berkecai di atmosfera bumi. Secara asasnya, asteroid ialah objek berbatu yang bersaiz lebih besar daripada meteoroid tetapi kecil daripada planet. Tiga kelas komposisi asteroid adalah jenis C, S dan M. Asteroid jenis C iaitu chondrite adalah yang paling biasa. Mungkin terdiri daripada batu-batu tanah liat dan silikat dan berwarna gelap. Mereka adalah antara objek paling kuno di sistem suria. Jenis S atau berbatu terdiri daripada bahan silikat dan besi nikel. Jenis M adalah logam atau besi nikel. Perbezaan komposisi asteroid berkaitan dengan sejauh mana matahari terbentuk. Tiga klasifikasi utama asteroid iaitu yang pertama, asteroid jalur utama antara Marikh dan Mushtari dianggarkan mengandungi antara 1.1 hingga 1.9 juta asteroid yang lebih besar dari diameter 1 km. Yang kedua, Trojan asteroid. Ia berkongsi orbit dengan planet yang lebih besar tetapi tidak bertembung dengannya kerana mereka berkumpul di sekitar dua tempat khas di orbit yang disebut di titik L4 dan L5 Lagrangian. Yang terakhir adalah asteroid dekat bumi. Objek-objek ini mempunyai orbit yang melintas dekat bumi. Asteroid yang benar-benar melintasi jalur orbit bumi dikenali sebagai pelintas bumi. Graviti Mushtari yang besar dan pertembungan jarak dekat dengan Marikh atau objek lain mengubah orbit asteroid, menjauhkannya dari jalur utama dan melemparkannya ke pelbagai arah melintasi orbit planet lain. Asteroid dan serpihan asteroid yang sesat menghentam bumi dan planet-planet lain pada masa lalu memainkan peranan utama dalam mengubah sejarah geologi planet-planet dan dalam evolusi kehidupan di bumi. Apakah struktur atau kandungan asteroid yang bertindak seperti bom atom? Mengapa asteroid bersifat ledakan? Asteroid terdiri daripada batu keras. Komposisi asteroid terutamanya ditentukan oleh jaraknya dengan matahari. Asteroid yang paling dekat dengan matahari sebahagian besar terdiri daripada karbon dengan jumlah nitrogen, hidrogen dan oksigen yang lebih kecil. Sementara yang lebih jauh terdiri daripada batu silikat. Pergeseran di antara asteroid ini dengan lapisan atmosfera menghasilkan percikan api dan menghasilkan tenaga tinggi. Ledakan bom atom di Hiroshima dan Nagasaki adalah sebanyak 15 kiloton, manakala ledakan asteroid mampu menghasilkan tenaga setinggi 100 juta megatan. Pada tahun 2013, sebuah meteor menghentam sebuah kawasan di Chelyabinsk, Rusia dengan tenaga sebanyak 500 kiloton, memusnahkan sebahagian besar kawasan tempatan dan mencederakan 1,000 penduduk tempatan. Pada 29 April 2020, NASA mengumumkan kehadiran sebuah asteroid besar dan berpotensi bahaya melintasi bumi. Asteroid 5227681998 OR2 akan melintas hampir dengan bumi dan bersaiz 1.8 km hingga 4 km. Memandangkan ukurannya besar, asteroid ini dapat menyebabkan kejadian hentaman besar di bumi jika ia berjaya memasuki planet ini. Gelombang letupan dan tenaga dari kesannya akan membakar sebahagian besar planet ini. Kemudian, letupan akan menghasilkan asap, habuk dan serpihan yang mencukupi untuk menutupi atmosfera dan mengelakkan cahaya matahari dari menembusinya. Dalam Islam jelas dinyatakan mengenai peristiwa Ad-Dukhan. Allah SWT menceritakan tentang asap yang pedih dan nyata menyelubungi bumi dalam satu tempoh masa dan merupakan tanda kiamat besar. Adakah asteroid dan hentaman meteor merupakan punca Dukhan seperti yang difirmankan? Kongsi komen anda.